sebab dia dah dibikin sebegitu and dia dah sampai ke penonton macam tu so penonton pun boleh terima dengan yang cerita yang begitu dia kalau nak betulkan pun dia tak ada apa nak betulkan lah saya yeah. Mm -hmm. to me to me yang menonton Wah punya bapa buka ini fun fair untuk holang suka-suka hati oh, Aku kesal Aku kesal tidak dapat bersama kawan-kawan di dalam perasaan kan? siapa yang malu mereka dan keluarga mereka. Kau tuduhan ya? Tulen bang. Oh, tulen ya. Bukan keluar kau tengok. Tolonglah bang, nak kirim makanlah bang. Orang putih ke, orang hitam ke, orang coklat ke, orang biru ke. Kita orang Malaysia kan? Assalamualaikum dan selamat datang. Selamat kembali ke rancangan Main Wayang di mana kita akan bersama dengan penggiat ataupun peminat filem-filem tempatan dan mengupas ataupun berkongsi uh, pengalaman mereka untuk uh, menonton filem-filem tempatan yang mereka gemari dan kita amat bertuah pada hari ini kita bersama dengan seorang penerbit filem uh, yang baru saja memenangi, <laughs> filemnya baru saja memenangi Anugerah Filem Terbaik di FFM baru-baru ini, saudara Hafiz Chin. Selamat datang. Terima kasih. Okay, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, uh, Okay lah uh, Bang ini? Sihat? Okey, Alhamdulillah sihat. Terima kasih yeah. jemput dan siar. Ya. okey Bang, untuk uh, kita punya main wayang, episod hmm. uh, main wayang ni biasanya kita akan uh, minta kita punya guest untuk uh, berikan uh, a few titles lah yang mereka rasa macam hmm. uh, filem ni dekat dengan jiwa mereka dan mereka mungkin ada yang suka ataupun ada yang mungkin kurang gemar, tapi mereka nak perkatakan tentang hmm. filem ni lah kan hmm, okay, So, faham. untuk uh, Bro Hafiz kan, hmm, Boleh. Hafiz sendiri uh, Apakah pilihan filem yang Bro rasa macam Aku nak sangat cerita pasal filem ni uh, Dia not so much on Kenapa kita pilih hmm. Kita suka Ataupun tak suka Dia more on uh, Feeling itself kan huh? Feeling masa kita tonton cerita tu Feeling tu kuat uh, Bila feeling tu kuat, kita ingat kita jadi ingatan tu. So kalau nak kongsi, filem ni adalah bertajuk a uh, Papadum. Uh, by Aflin Choki. Mhm. Nah, uh, Papadum dia sebuah filem yang dia filem santai. Uh, Blok -block blockbuster buster punya formula. Uh, but dia lekat and bila kita tengok tu tu feeling dia kuat. Mhm. Okey. Untuk filem uh, apa apa nama untuk uh, pengetahuan tuan-tuan perempuan, uh, filem ni diterbitkan pada tahun 2009. Uh, so filem ni diarahkan oleh uh, Afli Shoki dan dilakukan sendiri oleh Afli Shoki bersama barisan pelakon seperti Liana Jasmine, uh, Farid Kamil, uh, Q Haida, Vanida Imran dan ramai lagi lah. Dan cerita tu uh, dia bermula dengan bagi saya dia bermula dengan komedi Uh, dia actually the dia the whole thing tu just feel comedy yes. tapi dia sebenarnya dia disulam dengan macam-macam rencah tempatan. ah uh, Malaysian punya taste mm -hmm. uh, nasi kandar papadam -apa, uh, apa hubungan anak dengan bapa kan mm -hmm. dari Pening lepas tu masuk ke alam universiti uh, orang dari Pening masuk ke alam universiti dunia dia terbuka mm -hmm. uh, So dia relatable lah dengan kita masa tu, 2009 kan? Eh. Oh, ya yeah, betul. Itu uh, pun zaman saya kat universiti, kat UITM oh. juga. Okay. So bila tengok dalam panggung, kita punya fakulti sendiri, macam, wah oh, nice juga fakulti aku. Oh, okay. <laughs> jadi, uh, correct me if I'm wrong, yes. uh, penggambaran filem itu dilakukan di fakulti betul. Uh, UITM sendiri, iaitu di. fakulti? Uh, MESCOM. MESCOM. Uh, uh, oh, okay. Fakulti MESCOM, uh, jadi tempat, location Papa Dom. Okay. So kita pun belajar pun kat situ, uh -huh. duduk pun kat situ. So tengok, lepas tu, lepas tu tengah tonton tu tengok tiba eh member aku jadi extra kat situ. Oh, okay. <laughs> ah, so dia ingat, kita ingat, kita, kita recall balik feeling yeah. tengok tu. Ah, tapi in detail, storyline tu tak apa-apa nak recall lah. Okay. okay. Sebenarnya <laughs> ah. dia uh, berdasarkan, dia lebih more kepada hubungan anak dengan bapa lah. Yes. Dia just ah. dengan... Uh, dia dua Afili dua Jokil. dua side lah untuk pepadam untuk saya sendiri kan. Mula-mula uh, tengok dulu zaman universiti, mm -hmm. uh, kita side on anak dia yeah. eh, Tapi bila zaman-zaman sekarang ni dah ada anak sendiri Kita tengok balik dia macam Okay kita side bapa pulak mm -hmm. <laughs> So dia best kat situ Hubungan family is something yang orang kata apa, Precious lah to me mm -hmm. Ya yeah, betul uh, Dia sebab bila kita menonton balik filem-filem lama Kita akan alami pengalaman menonton yes. yang berbeza betul. kan Sebab uh. tu kita Pertama kali dan bila kita tengok balik cerita ya, tu dia akan rasa feeling yang yes ya. uh, dulu aku rasa lain tapi ya, betul sekarang ni aku rasa, rasa lain, lain tapi kan? special apa pedom dulu kita tengok best sekarang pun kita rasa okey lagi ya. kita terima lagi kan so ya. maknanya dia tak dimakan masa mm uh -huh. ya. dan uh, kalau tak silap saya filem ini memenangi uh, best film di FFMBD dulu uh -huh. satu ketika dahulu dan uh, dia juga berjaya dari sudut komersial. Komersial, ya. Yes. Dia, Jadi, dia balance daripada segi uh, seninya, uh, penceritaan, pembuatan dia. Uh, semua dia kemas, cantik. Muzik main peranan, kan. Borea, kan. Penang, uh -huh. Borea. style. Uh, tapi, dari, segi, dari dalam masa yang sama, dia punya commercial values ada juga yang tarik penonton masa tu. So, uh, mungkin that's why lah dia masih melekat kat saya. Hmm. Mungkin orang lain tak rasa cerita tu okey ke best ke apa ke ada pendapat dia masing-masing tapi untuk saya sendiri itulah dia. Apa dem. Ya, untuk uh, pengetahuan penonton juga, uh, filem ini mengutip ketika ditayangkan di Pawagam eh, Filem ni mendapat kutipan box office sebanyak 3.4 juta. Saya sumbang. Uh, 3.4 juta termasuk box office kita sendirilah salah seorang pembeli tiket pada ketika itu sebagai uh, masa tu student lagi kan. Student ramai-ramai uh, kita pergi uh, tengok kan. So macam kadang-kadang uh, student kita tahu lah kan keadaan kewangan student macam ni yeah, tetapi uh, apa yang menjadi daya penarik ketika itulah masa box office. Uh, Yelah masa kita student. Aku perlu tengok cerita ni. Uh, dia tak so much on kenapa aku perlu tengok dia hmm. sebab bila kita masa student, kita tengah explore dunia kita juga. Okay. Kita tengah explore taste kita, uh, apa apa benda yang kita consume semua dengan kawan-kawan keliling kita masa tu. Kita keluar, kita tengok, kadang-kadang kita, kita jalan, kita lepak, kita minum. Tapi ada sambilan kita karaoke, ada futsal, salah satunya adalah wayang. Tengok okay. wayang. Tengok wayang pun adalah salah satu cara kita orang ber, bersosial lah kira hmm. masa tu kan okay kita tak uh, ada game <laughs> okay. uh, dia juga mungkin jadi escapism kepada escapism. seorang pelajar kan ha. sebab dia dah penat belajar apa semua kan macam on weekends eh jom lah kita tengok wayang kan <laughs> macam mungkin tu kan, standard lah standard macam tu kan eh. And mungkin masa tu ptm baru masuk kot <laughs> oh okey <laughs> tapi di dilaburkan ke lah. jalan yang betul <laughs> bagi betul saya serius lah. <laughs> uh, dalam uh, masa uh, tengok cerita ha. dom ni kan so mesti kita akan rasa macam ada satu karakter yang kita rasa hmm. macam aku hook dengan karakter ni. Mungkin ah itulah tu, lah, tu saya share. cakap tadi dia ada dua side kan. Masa mula-mula awal-awal tengok kat wanggong kita hook uh, dekat karakter anak kan. Hmm. Ma, uh, Maya namanya. Maya tak silap uh, Mia. lakonan yang Jasmine. Oh. Ah, Mia Mia. Hmm. Ha Mia siap ada lagu lagi Mia. Ha ah, betul. Abdi <laughs> ah, <bila> nyanyi sedap. <laughs> so mula-mula kita tengok masa belajar kita hook kat Mia. Uh, lakonan dia nya Jasmine. Uh, yang lain-lain tu tak tak sangat. Oh lagi seorang a uh, Q Haida. Mm -hmm. watak dia memang yang watak okay, nerd out dia. of the box okay. sikit. <laughs> <laughs> dia memang uh, film enthusiast kat situ dalam cerita tu. Uh, kita hook kat situ. Tapi, tapi, bila revisit balik dah besar mm -hmm. dah tengok uh, macam teringat balik. Oh apa benda dulu tengok best Tengok balik. Kita sekarang kita tengok balik uh, more more on Saadom punya side lah. Mm -hmm. uh, Afrin Choki ni side dengan wife dia. Mhm. Mm kan wife dia walaupun dah meninggal awal-awal cerita, tapi lepas tu dia muncul balik as mhm. Mm ah uh, bayangan dia kan. Dan cara muncul tu best. Yeah. <laughs> style lah style. Yeah, yeah. So uh, macam dalam filem ni Afrin Choki digambarkan sebagai uh, bapa yang over protective tak mm, dia. Uh -huh. dia disanggup dari pineng dia sanggup yes. uh, datang ke <laughs> apa universiti tu dan dia menyamar sebagai tukang kebun dekat <laughs> selesai kan betul ha. so macam dia, uh, dia kelakar tapi but in a way dia ada hidden truth sebelah behind ni kan? yang yeah. sebab as seorang bapa kan kita dengan anak kan uh, asmi kan, as reference diri sendiri kan saya pun ada anak perempuan sendiri so memang feeling seorang bapa kepada seorang anak perempuan tu memang kuat Memang akan boleh pergi ke tahap tu punya Kalau betul-betul kan Tapi Kalau ada fikiran logik tak lah Tapi sebab dia dalam cerita And dia portray kan macam tu So To me it's Okay Normal Best Tengok yeah. macam tu so, untuk, untuk benchmark uh, Macam Papadum uh, Dia meletakkan satu aras penanda aras yang bagi saya agak tinggi hmm. uh, dari segi uh, seni dia daripada hmm. dan dia pun berjaya macam saya kita bincangkan tadi dia berjaya dari sudut komersial kan yes. so uh, bila berlakunya uh, Papadom 2 dia ada sequel ah, dia kan ah, ah, uh, so dia, adakah uh, dia, apa uh, tengok not so much tu? on uh, Papadom 2 tak tak sangat okey dia tak, kita tengok tapi hmm. tak ingat sangat Uh, experience tengok tu mungkin dia sebab tak lekat dah. Ya. Yeah. <laughs> Dan lain-lain dunia. Mm -hmm. uh, cuma kalau dari segi mungkin pemikiran tu mungkin mungkin sebab suksesnya dia. Yeah. Papadom satu sukses Dia orang try stretch kedua. So mungkin bila stretch tu uh, dah datang faktor-faktor lain kan. Dah mm -hmm. dah tak ni sangatlah mungkin tak tahu. <laughs> to me uh, personally watching ah uh, Papadom 2 dah tak ada sangat kalau tak silap tak ada sangat elemen-elemen boria, mm -hmm. elemen makanan. Mm -hmm. Elemen bapa tu ada kalau tak silap tapi tak ingat saya ah. Mm -hmm. So tu yang Pabadam satu je. Ya, yeah, ya. Yeah. Biasanya yang Pabadam satu tu adalah satu rencah yang to me dia complete ada lah. nasi kandar. lah mm -hmm. Kan, kuah campur baiknya. Yeah. Ada ayam, ada sayur, ada telur. Dia complete lah complete meal tu mm -hmm. untuk Pabadam satu. Papadum 2 dia dah lain sikit mungkin dia, dia tambah sotong kat atas kan dia, hmm. Dah lain rasa Dia dah, <laughs> ada add-on lain ada lah kat situ. Okay. Ada lain lah rasa Okay uh, Macam Papadum mm -hmm. kan Franchise uh, Papadum ini Sebagai film kan Ada tak yang Part yang uh, Perlu ataupun Tak perlu dia ada dekat situ uh, untuk, untuk yang first lah Okay Dia kita borak yang first lah yang, ah, yang kita, yang kita first ingat lah, <laughs> yang first. Dia tengah, uh, kalau nak ingat balik dia tak dapat Kita tak dapat nak recall balik lah exactly Daripada awal cerita sampai hujung cerita tu Tapi as a whole, as a feeling, uh, film as a whole To me dia dah complete, dia hmm. dah tak ada apa yang nak betulkan and, uh, Sebab dia dah dibikin sebegitu and dia dah sampai ke penonton macam tu So penonton pun boleh terima dengan yang cerita yang begitu dia kalau nak betulkan pun dia tak ada apa nak betulkan lah saya untuk mm -hmm. tumi tumi me, yang menonton ha. Uh, kalau nak betulkan eh apa oh, pun dia nak betulkan <laughs> <laughs> But, tak ada lah ni kalau nak tambah baik pun uh, pun tak ada juga sebenarnya mm -hmm. kalau nak mana filem tu dah jadi macam tu biar dia macam tu mm -hmm. Uh, tumi lah yeah. sebab uh, dia preserve uh, some memory of, of me mm -hmm. masa menonton masa belajar dulu juga kan mm -hmm. uh, so kalau nak betulkan tak ada nak tambah baik pun tak ada sangat. Uh, dia mau kalau nak touch benda kritikal pasal Papadum mungkin assemble dia okey cuma ada jelah assemble yang memang di assemble untuk nama dan assemble untuk acting. Kan yeah, maknanya untuk bekerja yang best. Bila kita tengok kat tu oh lakonan dia best. Ada je yang assemble yang macam Uh, not so much lakonan dia tapi bolehlah. <laughs> Boleh diterima lah. Ya. Yeah. Uh, bagi saya saya beri kredit juga lah dekat a uh, Shoki, hmm. Datuk Shoki sebab uh, sebagai orang yang bukan lahir sebagai lahir di Pulau Pinang untuk hmm, membuat kisah uh, capture Pulau Pinang punya yes. uh, budaya tu mungkin <laughs> agak suka tetapi saya suka uh, the first uh, 20 minutes dalam cerita tu hmm. dia dia mulakan dengan Boria yes. lepas tu dia dia start dengan uh, macam mana formulaan uh, Satdum ni dia mula berniaga dekat hmm, betul -betul. Uh, tepi lorong backstory kan back story dia uh, back story okay, dia tu best. kemudian dia bawa ada kedai dia ada dia dapat partner dia tu to, to me dia more on satu filem tu bila dia cukup rencah uh, maybe juga sebab uh, peminat cerita muzikal kan saya pun minat kesi hmm. dengan bunyi-bunyian lagu-lagu so bila dia gabungkan dua benda rencah Boria dengan filem pasal Kopining kan. Mm -hmm. Dia ada satu benda yang complete each other kan. Ya. Yeah. So jadi macam oh okey. Uh, it's a good film lah yeah. to me. <laughs> <Yeah>. <laughs> dia, dia, good enough for me to enjoy it lah. Dan Afrin Choki pun dia uh, pada saya dia agak berani untuk filem ini. <laughs> dia kerana dia tak straightforward komedi, dia still ada drama dia juga. Kan yes. macam mana apa? To me to me personally uh, from Ablin, abang Datuk Ablin Choki punya side uh, banyak-banyak filem yang dia dah keluarkan. Uh, paling top list saya Papa Dah. Yes. <laughs> uh, walaupun ada banyak bully Buli, bully bully by mm -hmm. list, semua tu. Uh, best juga. kan? Mm -hmm. uh, semua ada zaman-zaman dia yang best tapi uh, my personal favorite is Papa Dah. Ya. Yeah. Sebab uh, mungkin ke kepada orang yang tak familiar dengan karya-karya Afin Chowki ni, sebelum tu beliau pernah buat ah uh, bully hmm, main yeah. bully balik uh, <laughs> baik punya cilok baik punya cilok baik so uh, mungkin pada tahun 2009 ni itu dia nak mencari kelainan yeah. uh, mencari kelainan dalam setiap karya yang dia buat sebab sebelum ni kebanyakannya dia memang straight forward komedi betul dan uh, kali ni dia dia still ada uh, flavor komedi tu still ada cuma <laughs> dia tambahkan sikit lah dia dah masuk kepada kekeluargaan ya betul betul ha, dia dia hubungan best. dia dengan anak dia macam tu kan ha, dia, dan dia complete meal yeah. for me ha, sebab abang ablin dia memang macam tu dia seorang yang flamboyant boleh nyanyi boleh melawak itu. boleh berlakon boleh mengarah susah nak cari orang yang macam tu bakatnya hmm. macam tu hmm. tapi bila dia keluarkan Papa Dom tu memang something yang remember, apa memorable for me ya mm satu lagi yang Mungkin fun facts yang okay, Kita patut share dekat sini eh. Watak Mia Sara tu Ialah nama sebenar Anak, anak dia betul -betul. Uh, So masa tu mungkin Anak dia masih kecil yeah. kan. betul -betul. Uh, So uh, sekarang ni Mia Sara pun dah Menjadi seorang pelakon yang berjaya betul. Alhamdulillah kan <laughs> Dah dikenali dia, Ya yang dikenali Dan banyak juga uh, filem uh, Drama yang beliau Belakon kan mm -hmm. Dan um, Ini mungkin lah uh, Inilah vision Afreen Shawky Dia nak satu tak dia film ni maybe maybe pembada betul keluar sebab perasaan dia dekat anak dia mesti kuat kan ya yeah, betul so, dia translate ke film so bila dia jujur dengan diri and translate ke film dia jadi rasa tu sampai ya yeah, betul sebab benda tentang feeling, perasaan ni dia tidak boleh dibuat-buat, dia hmm, mesti betul. ada satu perasaan yang jenuin untuk beliau uh, terjemahkan, itu satu lagi hal lah kan nak terjemahkan mungkin ke layar perak nah, tu mungkin mungkin kena jemput Afreen yeah. lah <laughs> <laughs> kita nak akan detail. jemput di uh, program yang lain lah <laughs> tapi masih sia lagi yang akan shoot dia uh, kita pergi balik ke Papaderm, eh <laughs> untuk um, uh, film ini, hmm. selepas Uh, mungkin berbelas tahun dia Selepas dia ditayangkan uh, Adakah dia Wajar ditengok balik oh. Untuk lebih kerap Dan diberi apresiasi Yang sepatutnya uh, Personally saya rasa Untuk penonton-penonton Ataupun uh, Netizen yang ada uh, hmm. Yang follow SIA Sebenarnya filem-filem Malaysia yang ada Yang dah dibikin sebelum ni Wajar dia di balik kan Supaya kita boleh nampak Dari mana asalnya Uh, sesebuah cerita dalam negara kita ni kita punya cerita dia evolve macam mana uh -huh. yeah. so zaman tu adalah zaman ni uh, zaman piram kita start daripada zaman piramli lepas tu kita ke zaman 80s uh, 60s 90s 80s dan yeah. uh, lepas tu ke zaman 2000 plus uh, so kita boleh tengok dia punya evolve uh -huh. dia punya evolusi sinema tu sendiri macam mana uh, dulu zaman tu orang memang taste dia ke situ tengok cerita-cerita macam tu lepas tu zaman sekarang dah mungkin dah lain Uh, bila kita tonton balik, uh, sometimes kita boleh dapat balik capture balik feelings uh, ataupun kalau dah pernah tengok dulu kita dapat balik recall memori kita masa tu simpanan memori yang kita tak tahu sebenarnya kita ingat tapi bila tonton balik oh oh kita teringat details lain yang kita buat masa tu. So filem adalah fungsinya sebegitu sebenarnya dia preserve memori yang kita tak sedar. Mm -hmm, <laughs> uh, okay. So visit balik tengok balik is to me it's a must semasa. Lah wajib je tengok balik kalau ada memori yang dalam tu masa tu. Mm -hmm, ya yeah. uh, sebab salah satu uh, fungsi filem dia dia uh, merakam masa. Ya. Yeah. Dan bila kita nak tengok balik masa silam kita kena tengok balik melalui hmm, filem boleh, yeah, ha. boleh dapat balik. Ya, boleh dapat balik Sebab itulah uh, salah satu fungsi filem yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Uh, kita mungkin kita banyak uh, melihat filem sebagai satu uh, form hiburan. hiburan. Uh, itu tak salah uh, itu salah satu fungsi Betul, dia. Yeah. Uh tapi ada lagi yang lebih, ada yang ada yang ada lebih penting lah. daripada itu. Kan ada layer kadang kita boleh tengok dekat screen ah, dalam visual yang dah di capture tu kan zaman tu. Hmm. So, tapi another angle is feelings kita tengok masa tu. Kan. Yeah. So bila kita tengok masa tu feelings dia kuat. Nanti next in the future kita visit balik pun kita rasa lagi benda tu tapi in a different perspective. Kita dah besar sikit. Betul. <laughs> ya sebab eh, kadang-kadang filem kita tengok waktu kita muda kadang-kadang mungkin pemikiran kita lain. Ah, lain so bila kita dah semakin berusia kita akan melihat dari sudut yang berbeza oh, macam okay. tadi bro hafiz ada share uh, pada asalnya dia melihat daripada side uh, mungkin waktu tu dia student dia akan nampak <laughs> more kepada watak miang itu <laughs> sendiri dan kemudian bila universiti uh, bila di revisit balik di ditonton balik semula uh, dia lebih merasai uh, watak bapak sebagai dia seorang bapa tu ah. sendiri so macam dia ada dua perasaan yang berbeza lah bila Betul. kita tengok balik filem oh, yang... Sebab tu dia enjoyable and memorable lah. Yes, so, saya yeah. rasa. So, uh, tahniah juga kita ucapkan kepada Dato' Afnil Shoki kerana berjaya me me membuat filem yang sebegini oh, so, di sebalik... Fan, yeah. Fan. <laughs> <laughs> di sebalik beliau um, mengarahkan filem-filem yang bergenre komedi kan. <laughs> Tapi, bila beliau mengarahkan sebuah filem yang uh, melodrama macam ni pun, uh, beliau excel dan berjaya lah yeah. untuk memikat hati penonton dan itulah dia dan selayaknya beliau filem ini memenangi anugerah uh, filem terbaik pada hmm. lah. FFM uh, 22 kata silap saya pada tahun 2009. So um filem apa masih lagi dengan filem apa uh, tengok di panggung wayang bersama rakan-rakan betul. So um ada tak macam Selepas beberapa tahun selepas itu, masih lagi membincangkan Tentang oh. filem ini bersama rakan-rakan yang pernah tengok oh, dulu Oh so dia not so much Bincang, ada lah dia not so much macam bincang filem tapi hmm. bincang on Feelings dia tengok masa tu kan uh, Watak Q Haida tu, dia punya memorable tu Apa uh, Existential apa tah nama dia uh, Nama Pena apa semua tu kan dia Dia jadi macam inside jokes Kepada kita orang, kawan-kawan lah masa tu uh, So <laughs> boleh je continue insight juga sampai sekarang kan mm -hmm. so dia preserve kita orang punya relationship juga kawan-kawan yeah. tu dalam filem tu <laughs> dengan menonton filem tu kita boleh recall balik and borak balik dengan kawan so kawan boleh jadi ingat balik macam itulah ya yeah, kadang-kadang uh, apa uh, rakan-rakan juga memainkan peranan juga <laughs> lah untuk kita macam kau oh, kenap eh aku rindu lah nak nak, nak sembang masa ha. kita zaman-zaman study dulu kan so, macam kita mesti ada satu ya, ada topik lah, satu topik je, yang, yang topik nak ya. perbincangan dan mesti kena ada satu inside joke yang boleh <laughs> <laughs> semua orang macam eh oh ingat lagi ya, benda tu kan so, macam okay lah benda ni macam ya yeah, macam yeah. saya uh, untuk saya saya tengok filem ni Uh, tidak di panggung wayang, saya dah tengok ada ah. zaman DVD yeah, yeah. Uh, Pada masa tu um, Penontonan saya mungkin agak berbeza lah sebab betul, betul. Skill, lain. skill dia berbeza dan yeah. sebab Feel untuk menonton di panggung wayang lebih, lebih besar Lebih, lebih, besar, yeah. lebih, lebih best lah, yeah, yeah. pengalaman menonton di wayang tu lebih best Dan uh, untuk uh, mungkin last lah mm -hmm. Soalan yang last kan. kan uh, filem apa perlu atau tidak filem ini uh, di restore ataupun oh, macam oh, faham dia ialah waktu dia keluar tu mungkinlah dia shoot filem eh tak sure tak ingat uh, 2009 2009 saya rasa masih, masih ada lagi in, yang man. pakai celluloid oh, oh uh, tapi tapi dia dah towards ke digital lah saya tak tahu so much on technical uh, stuff tapi so, Uh, patut tak di reserve, preserve lah sebenarnya ah, kan, dia suspek di betul nak tanya kan. <laughs> Tapi patut tak di preserve, uh, of course patut. Uh, Apa-apa filem pun actually, kalau dia meninggalkan feelings yang kuat zaman dia release tu, uh, dia patut di preserve lah untuk future kan. So, uh, it's, it's good for audience and it's good for the industry itself lah kalau preserve. Uh, so, ya. Yeah. Yeah. Uh perlu perlu. Ya. Yeah. Wajib pun wajib. Ya. Yeah. Mungkin eh uh, say, tapi saya kita kita pun daripada dari uh, pandangan daripada personal dalam industri sendiri pun dia mm. macam uh, kita faham nak preserve tu uh, ada modal, ada kos yeah. yang diperlukan. So uh, tak sure tapi uh, kalau pandangan dia memang wajiblah preserve. Mm. Patut disimpan and dijaga uh, sampai bila-bila pun patutnya. Ya yeah, betul sebab uh, kami dekat SIA kami ada uh, mengumpul bahan-bahan uh, mengenai yeah, filem bahan -bahan semua kan so bagi kami kami rasa benda ni sangat sangat pentinglah untuk generasi akan datang sebab yes. uh, tak ramai yang a uh, merasai benda ini penting ya yeah, so kehadiran kita pada hari ini kita nak, dia kita nak mungkin kita nak educate Ataupun kita nak share sikit kepada orang-orang di luar sana untuk uh, Kita menghargai sesebuah filem itu uh, Supaya For the next generation kita dapat tengok balik Benda yeah. tu dalam dia dapat Condition yang, yang baik lah ha. Contoh macam okay, dulu saya tengok As student dengan kawan-kawan So sekarang saya tengok as seorang as bapa So saya ajak anak saya tengok sekali mm -hmm. And It's a fun thing to see anak sendiri pun enjoy it And mm -hmm. dia suka tengok Walaupun dia macam faham tak faham sangat tapi they enjoy it kan dia mm -hmm. tengok uh, lagu ada lagu ada ada penceritaan yang kat hujung-hujung tu bapak dia lawan dengan beruang <laughs> <laughs> so my my daughter self tengok herself tengok dia macam enjoy it so it's another precious moment created by one film yeah uh, so why not to huh, preserve oh. and apa yang saya buat adalah something yang memang plausible memang patut dipuji mm -hmm. uh, preserving some Stories from way back before sampai ke zaman sekarang tu dia tanggungjawab sosial sebenarnya. Ya. Yeah. okay. okay. Uh, mungkin kita dah sampai di penghujung rancangan. So kita ucapkan terima kasih sekali lagi mm -hmm. kepada Bro Hafiz dengan kerana sia. sudi uh, memberikan input-input uh, tentang filem a so, uh, Papadam <laughs> yang pada beliau yeah. sangat sangat memorable yeah. dan ya yeah, setiap orang ada cerita di sendiri dan terima kasih kepada yang menonton episod kali ini dan kita jumpa lagi di episod yang akan datang.